Saya pembantu operasi pustaka peringatan Piramli. Siapakah Piramli? Okey. Piramli ialah satu nama besar dalam apa ni negara Malaysia ni. Okey. Piramli adalah pengarah filem, pencipta lirik, pengubah lagu apa ni heroin hero dalam setiap ni lakonan beliau, komposer dan konduktor muzik. Apakah sejarah memorial ini? Tempat tinggal Allahyarham Piramlee dekat sini. Dia dah mencipta muzik kat sini, filem lebih daripada 10 orang termasuk anak bapa, keluarga 69, Gerimis, Ahmad Albab, bukan salah ibu mengandung, Kancan Tirana. Satu watak kita yang tak boleh lupa, Cikgu Syari. Masa-masa manis. Cikgu, saya minta maaf cikgu, hari ini saya tak boleh bermesyuarat sebab perut saya ni makin menjadi-jadi cikgu. Cikgu sakit? Benar cikgu. Saya ada ubat cikgu. Ini ubat cikgu makan. Tak boleh cikgu, doktor pesan ubat lain tak boleh masuk dalam perut saya cikgu. Kalau masuk terus jadi kanser. Kanser? Apakah pengaruh Piramlee kepada industri filem dan muzik? Ini terlalu banyak. Piramlee ni, dia tak ada pendidikan ilmiah tentang muzik. Contoh, dia tak ada diploma, dia tak ada degree, dia tak ada master. Tahun 2005, dia dah meninggal. Universiti Malaysia dia bagi doktor. Tengok, dia tak ada pendidikan ilmiah tentang muzik. Tapi, kok piano, gitar, organ, bass, trompet, bon, alto, tenor ni tahu apa? Kategori suara-suara, alto, tenor, soprano, baritone, drum. Bermakna dia ni ialah bapa muzik Malaysia yang generasi baru ni kena ikut kita membesar dalam cita-cita dengan cita-cita beliau. So nak tengok bangsa Melayu, tengok filem Piramlee. Hai mambang tanah, mambang air, mambang api, mambang angin. Mambang berasal dari gunung si mambang. Berapa banyak mambang mau tulis lah? Tulis. Jangan cakap tulis, ha? Baik, Pakcik. Berdampinglah dengan kuahai si mambang. Hanya itulah pesanku mambang. Cuba baca. Kalau saya baca kena berdiri, Pakcik. Berdiri. Bodoh tak baca. Hai mambang. Hai mambang kuning, mambang merah, mambang putih, mambang biru, mambang coklat, mambang hitam, mambang biru air laut. Pak Cik tak ajar mambang kuning, mambang biru, mambang coklat, mambang hijau. Ini apa yang kau tulis? Tulis Arab, Pak Cik. Tulis Arab kenapa ke bawah? Pasal lama dia duduk di atas. Bodoh. Buta kayu. Duduk. Kau yang tak tahu baca bodoh, kau bilang orang bodoh. Piramlee bukan sahaja terkenal di Malaysia. Bahkan satu ASEAN, Manila, Indonesia, Jepang dan termasuk luar negara kerana karya dia itu tidak ada galang gantinya. Termasuk lagu-lagu dia, termasuk lakonan dia, dialah pengarah, dialah pelakon, dialah penerbit, semuanya ada pada dia. Dia berasal daripada Penang, iaitu orang Aceh, nama dia ialah Tengku Zakaria. Dia berkecimpung di Singapura dan dia mengharumkan nama Malaysia. Lagu dia yang paling suka ialah Engkau Laksana Bulan. Kenapa?
Kerana engkau laksana bulan itulah kita meniru bagaimana bulan itu kita mesti mencapai macam mana bulan boleh kita capai. Begitulah Firamli. Lepas tu dia bercinta yang pertama ialah Azizah. Ya, lagu dia ada. Lagu. Rupa kamu yang cantik, mata kamu yang bulan. Membikin pemuda jadilah gembira. Senyumanmu yang manis, gigi kamu yang putih. Oh nonaku Azizah, oh nonaku Azizah. Betul lagu dia? Hidungmu yang mancung, rambutmu keriting, membikin pemuda sehari-hari menaruh cinta padamu. Oh Azizah. Bila we first tengok movie Piramdi? Saya start tengok movie yang masa umur 2 tahun. 2 tahun. Mula-mula saya tengok cerita perumahan iaitu filem Ali Baba Bujang Lapuk. Tengok kat mana? Di Pawagam Teluk Intan dengan atuk saya. Lepas tu saya tengok Semerah Padi, Ali Baba Bujang Lapuk, Nujum Pak Belalang, semua di Pawagam. Dan salah satunya yang saya boleh kagum dengan dia, dia tidak ada duit. Orang tidak ada duit tapi boleh jadi penghibur nombor satu Malaysia. Kakak kecil dulu kan, kenapa Umi suka bawa kakak? Itu Umi bawa kakak tujuannya ialah supaya tidak pupus Azanah Piramli, supaya cucu-cucu Umi, bukan kita sekat kenal sebagai orang politik saja. Bukan kita nak kenal sebagai siapa Perdana Menteri, kita harus kenal siapa yang mengharukan dari segi seni dan kebudayaan. Yeah, he's a very famous Malaysian. Have you seen any of his films? Only the short clips from Plan B. They always play his movies. Malaysian? 什么种人呢? Oh, 他是做什么? 歌手哦? 他名字感觉像是做歌手。 I am a fan of his work. Oh, okay. Yeah, especially his song Dendang Perantau. Has he had a big impact in his life? No, but I did learn about the Malay culture lah. Really interesting olden days culture, yeah. P. Ramlee ni tak ada orang lagi boleh setanding dengan dia punya credibility. Walaupun beliau sudah lama meninggalkan kita, lebih daripada saya rasa 50 tahun saya rasa lah. Tapi tak ada lagi manusia yang ni boleh menyamai rekod beliau. Bukan di Asia saja, bahkan di dunia. Umi minta generasi akan datang sentiasalah berkunjung ke rumah dia dan pergilah di Penang, di mana P. Ramlee betul-betul lahir, sekolahnya di mana, macam mana bentuk rumah P. Ramlee. InsyaAllah Umi akan bawa kakak satu hari. Wahai dindaku yang cantik rupawan, kanda masih terbayang semasa kita bercengkerama di bawah sinaran lampu minyak tanah. Mengapa kau cakap di bawah lampu minyak tanah? Pasal malam tadi hari nak hujan, tuan. Saya tunggu, punya tunggu, punya tunggu. Bulan tak timbul-timbul. Bagus, tuan director. Bagus. Inilah pelakon komedi yang kita nak cari sekarang, tuan director. Sudah, cukuplah. Suruh dia melingkup. Panggil yang lain pula. Engkau laksana bulan, tinggi di atas kayangan. Hatiku dah kau tawai, hidupku tak karuan. Mengapa ku disiksa?